Kelestarian alam sekitar. Maksud kelestarian alam sekitar adalah usaha untuk mengekalkan keseimbangan ekosistem supaya sumber semula jadi dapat digunakan secara berterusan tanpa menjejaskan generasi akan datang kesan kepada generasi akan datang sekiranya kolesterol dalam sekitar tidak diterapkan mulai sekarang. Pencemaran meningkat jika kolesterol tidak dijaga, udara, air dan tanah akan menjadi semakin tercemar. Keadaan ini boleh menjejaskan kesihatan manusia serta memusnahkan habitat semula jadi. Kehilangan kehilangan sumber semula jadi. Sumber seperti air bersih, hutan dan tanah subur akan berkurang akibat eksploitasi berlebihan menjadi menjadikan kehidupan masa depan sukar dan tidak seimbang. Perubahan iklim sistem Pemanasan global akan menyebabkan suhu dunia meningkat, cuaca menjadi tidak menentu, serta berlakunya bencana seperti banjir dan kemarau yang berpanjangan. Kepupusan spesies Banyak haiwan dan tumbuhan akan pupus akibat kemusnahan habitat sekira sekaligus mengganggu keseimbangan ekosistem bumi. Kualiti hidup menurun Generasi akan datang mungkin hidup dalam keadaan alam sekitar yang kotor tidak sihat dan berisiko tinggi terhadap bencana alam. Langkah untuk menjaga kelestarian alam sekitar. Mengamalkan kita semula mengitar semula bahan seperti plastik, kertas dapat mengurangkan pencemaran serta penggunaan sumber baharu. Menanam dan memelihara pokok. Pokok penting untuk menyejukkan bumi dan mengurangkan karbon di udara dan memelihara habitat haiwan. Menjimatkan tenaga dan air. Mengurangkan penggunaan elektrik serta air membantu mengawal pembaziran dan melindungi sumber semula jadi. Menjaga kebersihan persekitaran, tidak membuang sampah merata-rata dapat mengekalkan keindahan dan kesihatan alam sekitar. Mengurangkan penggunaan plastik sekali guna. Menggunakan barangan boleh guna semula membantu mengurangkan sisa buangan. Memberi pendidikan alam sekitar, meningkatkan kesedaran masyarakat supaya bersama-sama memelihara kelestarian bumi. Rumusannya, Kesimpulannya, kesetaraan alam sekitar amat penting untuk memastikan keseimbangan ekosistem dan kehidupan manusia terus terpelihara. Setiap individu perlu memainkan peranan dengan mengamalkan gaya hidup mesra alam seperti kita semula, menanam pokok dan menjimatkan tenaga. Terima kasih. Perbincangan dengan rakan saya iaitu Bang Muhammad Ali. Saya Bang Muhammad Ali Mazhar Muhammad Pachan. saya 10 DKM 25 F2 daripada Jabatan DKM. Dan saya akan persoalkan yang kebelakangan saya tentang kehidupan murid Seperti mana yang anda tahu Kehidupan murid ini, mereka ni diganggu oleh faktor-faktor tertentu -faktor Adakah anda memberikan faktor tersebut? Pada ah, pendapat saya, faktor tertentu berkaitan murid ni adalah Pembinaan dan kehidupan yang lebihan yang menyebabkan kegagalan ekosistem Uh, pengairan dan uh, bagaimana kita nak elakkan benda tersebut berlaku uh, Pada pandangan so, yeah, saya, saya uh, pihak, pihak uh, kerajaan haruslah melakukan Akta-akta uh, uh, akta akta yang baru berkaitan dengan sistem pengairan Bagi mengelakkan berlakunya uh, uh, perusahaan ekosistem Terutamanya dalam pengairan uh, Mungkin pihak sewajar haruslah uh, memberi taklimat yang khusus uh, berkaitan dengan mahu penting yang menjaga ekosistem pengairan bagi penerima men ekosistem okay. ok, terima kasih okay. kesimpulannya seperti yang rakan saya telah nyatakan tadi, dia, dia menggunakan akar dan cuba untuk uh, mengurangkan impak kepada kehidupan meri di, di Malaysia ini dan rakan-rakan tersebut mampu uh, mengurangkan dan uh, menyebabkan kestabilan antara alam sekitar dan kehidupan manusia sendiri ok, saya ada, terima kasih Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya, nama saya Muhammad Rafiq Nur bernombor matrik 10 BTK 25F 1022. Dan saya kelas BTK 1A. Dan hari ini saya bersama dengan Hai, nama saya Muhammad Adam Ashraf Imam Ibd dari kelas DEP 1A dan nombor matrik 10 DEP 25F 1500. Dan hari ini kami akan membincangkan tentang Faktor yang menggugat kelestarian alam Lautan di Malaysia Jadi Adam, apa pendapat awak tentang Orang-orang di luar sana yang membuang bahan kimia sisa si, toksik dan sebagainya di Lautan di Malaysia Pada pendapat saya uh, Itu adalah satu sebab Mereka tak ada kesedaran sejak dah di rebung Jadi so, mereka lebih uh, Lebih suka membuang macam itulah Contohnya macam uh, Pekerja yang duduk dekat tengah-tengah laut yang naik Kapal, boat Jadi diorang akan buang uh, Ban api fosil Dekat atas laut So bila dah buang dekat atas permukaan laut tu Ikan-ikan atau hidupan marin dalam laut tu Dia tak dapat oksigen Daripada uh, pancaran matahari Wah, terima kasih Adam Jadi kesimpulannya di sini Kita dapat mengetahui Iaitu tumpahan minyak Walaupun sedikit di lautan kita ini Sangatlah berbahaya dan dapat membunuh Sebenarnya kehidupan marin Dan juga dapat merosakkan Pilih karyat alam kita ini Sekian, terima kasih Terima kasih Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat sejahtera Nama saya Muhammad Aiman Ayn Gamal Rizal 10.25F 1.07 Saya daripada kelas D3.1A Kerajaan JKE Dan juga saya berada di Politik Islam Pride Hari ini saya ingin mengadakan satu sesi terpuka. dan Saya mengadakan saya saya Ahmad Azhar Zain Al-Zahari Azhari Bulu di IT 2 di mana saya Dari Jabatan Kami Dari Semangat di Komunikasi Dan dari Jelas okay, hey, right. okay. uh, okay. okay. uh, di IT Ok, baik Ok Hari ini saya tanya satu soalan Boleh tak awak boleh satu faktor yang menggugat kelas dari yang lautan di Malaysia? Pada apa saya, Sebaran tahun untuk pembangunan kita tak fikir dari pembangunan sampah-sampah yang lautan akan menunjukkan menjejak kaki-kaki alam hitam yang ada di belakang yang sebabnya membuatkan okay. oh. mitoplastic menjadi oh. oh. semangat daripada rangkai makanan yang diponsumsi oleh manusia Ok, terima kasih. Itu sahaja idea yang sangat penas daripada sahabat saya. Terima kasih Assalamualaikum dan Assalamualaikum sejahtera. Wabarakatuh Nama saya Mohamad Ibn Abdul Saya daripada kelas TK1A kita matrix uh, 10 BTK 25 F 1021 uh, bersama saya ialah Encik Faiz daripada JSKK uh, hari ini saya nak berbincang dengan Encik Faiz tentang faktor-faktor uh, yeah. yang menggugat kelestarian laut di Malaysia. Uh, Waalaikumsalam, terima kasih uh, saudara Imran. So saya kenal pasti dapat kenal kenal pasti ada tiga faktor yang menyebabkan uh, kesan buruk terhadap uh, ke kelestarian kelestarian uh, laut di Malaysia. So nombor satu yang saya kenal pasti adalah uh, peningkatan paras air laut. Peningkatan paras air laut ini adalah disebabkan uh, perubahan cuaca, pola cuaca yang tidak menentu uh, bukan setakat di Malaysia di uh, seluruh negara lah. Uh, keduanya adalah uh, pemutihan ataupun dikenali sebagai coral bleaching. So coral bleaching ni berlaku di kawasan-kawasan seperti taman uh, taman laut Johor, uh, Pulau Redang dan juga Pulau Pentian lah. uh, so dan yang uh, terakhir sekali yang saya dapat kena pasti adalah gangguan pola cuaca uh, ribut tropika yang um, juga menjadi faktor utama terhadap uh, kesan perubahan iklim lah di Malaysia khususnya di Malaysia ni.